Guys, kita nak buat challenge tu tapi kita tak ada plaster. Tak apa, jom kita guna tape. Serak. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana nak lekat ni? Macam mana nak nafas? Boleh lah. Kena careful dengan bulu mata. Okay, jom kita letak eyeshadow. Okay dan jom kita cabut. Bolehlah kan? Jom kita kemaskan sikit lah. Okay, so kita kena touch up sikit. Tapi overall macam okey lah kan? Korang rasa okey tak? Jangan lupa follow, like, comment dan copy link tau. Bye bye!